Di Mahkamah Rendah Syariah Shah Alam pula, bekas Menteri Besar Selangor Dr. Muhammad Khair Toyo dan isteri Zahara Kecik diarah melantik Hakam Islah bagi kes permohonan penceraian oleh pihak isteri. Hakim Syari'i Muhammad Nizar Mokhtar membuat keputusan itu selepas jawatankuasa pendamai JKP didapati gagal mengislahkan perkahwinan kedua-dua pihak terbabit. Sebelum itu, Muhammad Khair dan Zahara masing-masing berusia 57 tahun hadir di mahkamah bersama peguam pada 9 pagi. Sementara itu, peguam Datuk Dr. Muhammad Zaidi Madzin mewakili Zahara berkata, anak guamnya memfailkan permohonan cerai mengikut Seksyen 47 Enactment 2 Undang-Undang Keluarga Islam Selangor 2003 pada 24 Februari lalu. Dalam pada itu, Muhammad Khair menegaskan beliau sehingga kini tidak mempunyai sebab untuk menceraikan Zahara. Kita akan biarkan mahkamah itu. Okay. Sebagai suami, saya dah pun tak nampak sebab kenapa saya nak bercerai. Sebutan semula kes ditetapkan pada 14 Julai depan.